Kerajaan melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP di 6 daripada 9 daerah di Selangor berkuat kuasa 6 sehingga 17 Mei ini, berkuat kuasa esok. Menteri Kanan Pertahanan, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan ia melibatkan daerah Hulu Langat, Petaling, Gombak, Kelang, Kuala Langat dan juga Sepang. Manakala tiga lagi daerah di negeri itu iaitu Kuala Selangor, Sabak Bernam dan Hulu Selangor masih dilaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat atau PKPB. Setelah merujuk kepada laporan daripada Haid, maka mesyuarat telah pun setelah merujuk kepada laporan daripada Haid dan juga di atas nasihat dan juga pandangan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia, maka sidang khas MKN bersetuju untuk melaksanakan PKP ke atas 6 daripada 9 daerah di Selangor. Daerah-daerah berikut adalah Hulu Langat, Petaling, Gombak, Kelang, Kuala Langat serta Sepang. PKP bagi daerah yang terlibat akan mula berkuat kuasa pada 6 Mei sehingga 17 Mei 2021. Manakala tiga daerah lagi yang tidak terlibat iaitu Kuala Selangor, Sabak Bernam dan Hulu Selangor masih berada di bawah PKP bersyarat ataupun PKPB.